Baik, different places outdoor ni bermaksud tempat-tempat berbeza di luar daripada rumah. Kita ada museum di mana kita tengok banyak pameran dan juga exhibition ataupun ya pameran lah. Nak tengok benda-benda sejarah, benda-benda purba. Okay, kita pergi ke library ataupun perpustakaan untuk membaca, tengok media. Okay, next kita pergi ke shopping mall, pusat beli belah. Untuk apa? Untuk membeli belah. Seterusnya kita pergi ke sinema. Sinema ni panggung wayang untuk menonton filem bersama keluarga dan kawan-kawan. Okay, seterusnya kita pergi ke amusement park. Amusement park ni taman tema. Taman tema. Dekat dalam ni kita akan naik macam roller coaster, roulette dan juga carousel. Okay. Dengan keluarga lah, kita boleh main permainan, boleh main game. Okay, seterusnya kita pergi ke sirkus. Sirkus ni atau sarkas. Tempat buat pertunjukan sama ada haiwan, pertunjukan akrobatik, gimnastik dan juga persembahan. Okay, seterusnya kita juga boleh tengok persembahan dekat mana? Dekat teater. Teater ni kadang ada drama, ada apa? Musical ataupun persembahan muzik. Okay, next we go for different kind of feeling and emotion. Okay, whatever we do or whatever we go through, we're gonna have different kind of feeling and emotion. Even when we go somewhere else, we also have different emotion. Okay, yang kita lalui, kita rasa, kita akan cuba ekspresikan dengan emosi dan juga perasaan kita. Kadang-kadang benda tu kita nampak pada muka kita. Okay, we can see the feeling and emotion in our face. Okay. So we have to know about okay, happy, gembira, joyful, seronok, okay, sedap, okay, boring, boring ni apa? Bosan, okay, exhausted, kepenatan, confused ataupun bingit ataupun hinga-binga, confused. Contohnya kita ada kelakar, funny, scared, takut. And also sad, sedih. Okay. It's all the thing we experience over time. Dalam setiap masa kadang kita ada berbagai-bagai emosi yang berbeza.